Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami Zuraina binti Muhammad Said, Nuraini binti Omar dan Nurul Ashikin binti Ramli daripada College Community Bandar Penawar telah menghasilkan satu produk inovasi iaitu Building Construction Interactive Model BCIM. BCIM merupakan satu produk untuk mempertingkatkan proses pembelajaran dan kefahaman pelajar. Ia juga mensimulasikan elemen binaan struktur atas. Produk ini juga merupakan produk pembelajaran interaktif di mana ia menggantikan kaedah konvensional sebelum ini. Selain daripada itu juga, produk ini juga menjadi pemudah cara dalam aktiviti promosi di College Community Bandar Penawar. Isu yang menyebabkan produk ini dihasilkan adalah pelajar tidak dapat mengenal pasti elemen binaan struktur atas sesebuah bangunan. Selain daripada itu juga, komuniti ataupun orang awam tidak jelas tentang skop pembelajaran berkaitan program sijil teknologi pembinaan. Objektif produk ini adalah yang pertama, membantu pelajar mengenal pasti elemen binaan struktur atas sesebuah bangunan di dalam modul STP 31203 binaan struktur atas. Yang kedua, memberikan penjelasan kepada komuniti tentang skop pembelajaran bagi program sijil teknologi pembinaan bangunan semasa aktiviti promosi dijalankan. Ciri-ciri BCIM antaranya yang pertama, ia dilengkapi dengan elemen binaan struktur atas sesebuah bangunan seperti lantai, rasuk, tiang, bumbung dan sebagainya. Ia juga menggalakkan pembelajaran secara interaktif. BCIM juga dilabel dengan petunjuk yang menjadikannya lebih menarik dan efektif. BCIM menyediakan aktiviti interaktif dan dilengkapi dengan video panduan penggunaan. BCIM memiliki reka bentuk yang menarik, ringan, mudah dibawa dan mudah dikendalikan. Tambahan lagi, BCIM telah didaftarkan di bawah MyIPO untuk melindungi hak harta intelek dan memastikan ianya diiktiraf. Terdapat 5 langkah yang telah disediakan dalam panduan penggunaan BCIM. Langkah yang pertama, pengguna harus mengimbas QR yang telah disediakan. Kemudian, terdapat 28 elemen yang telah dilabel pada BCIM yang bertujuan untuk memudahkan pengguna untuk mengenal pasti nama-nama bagi setiap elemen yang telah dilabel beserta petunjuk. Kemudian, lampu LED akan dinyalakan pada elemen-elemen utama seperti tiang, lantai, rasuk, bumbung dan juga kotak bentuk. Dan langkah yang terakhir, pengguna akan mengimbas QR yang telah disediakan berkaitan dengan aktiviti pembelajaran secara interaktif. Proses penghasilan BCIM melibatkan 7 langkah di mana pembinaan kerangka tiang, rasuk, lapisan lantai, kotak bentuk, tertulang, dinding, pintu, tingkap, kerangka bumbung dan juga pemasangan atap. Kemudian, pemasangan lampu LED dipasang pada setiap elemen utama. Seterusnya, kerja-kerja kemasan dilakukan sebelum aktiviti interaktif disediakan. Kos untuk menghasilkan BCIM terbahagi kepada 3 iaitu kos peralatan 4%, kos pengurusan 29% dan kos bahan sebanyak 67% di mana total jumlah keseluruhan untuk menghasilkan BCIM berjumlah RM686.50. Penggunaan BCIM terbahagi kepada 2 impak yang utama iaitu dalam aktiviti PDP dan juga aktiviti promosi. Melalui aktiviti PDP, BCIM merupakan alat bantuan mengajar dalam meningkatkan kecekapan PDP melalui aktiviti interaktif yang telah disediakan. Dari aspek promosi pula, BCIM mampu menarik minat pengunjung datang ke reruai KKBP. Berdasarkan statistik penggunaan BCIM di dalam aktiviti PDP, terdapat 5 item yang telah dinilai iaitu mengenal pasti, memahami, mengenali, mengingati dan mengaplikasikan pengetahuan tentang elemen binaan struktur atas. Kesemua item tersebut menunjukkan peningkatan yang positif dan signifikan selepas menggunakan BCIM, manakala
Statistik penggunaan BCIM semasa aktiviti promosi juga menunjukkan peningkatan yang positif dan sangat ketara bagi kesemua item selepas penggunaannya. Oleh yang demikian, mari sama-sama kita saksikan maklum balas pengguna tentang BCIM. Model ni saya dapat belajar dan memahami pada suatu atas seperti lantai, dinding, tiang dan bumbung. Pada pandangan saya, model ini sangat berkesan dan saya dapat memahaminya dengan lebih baik. Walaupun saya belum belajar lagi topik tersebut. BCIM mampu memberi nilai tambah kepada pelajar untuk lebih bersedia dalam industri pembinaan dengan pengetahuan praktikal yang lebih baik. Melalui kaedah pembelajaran ini, BCIM mampu memastikan pelajar lebih bersedia menghadapi cabaran dalam industri pembinaan yang semakin berkembang. BCIM juga mampu menarik minat pengunjung untuk melihat dan memberi gambaran jelas tentang program STP yang ditawarkan di KKBP.